Sambung last time kita stop until non face to face week 6 hour 3 kan? Betul tak? Kita buat sikit hari tu tutorial soalan. Betul. Betul, Miss. Betul eh? Okey. Hari ni kita sambung kita punya ni dengan face to face week 6 hour 3. Dah try buat belum? Dah try buat belum? Awak dah try buat ke? Dah. Aku semua tak ada tanya ni. Okay. Right, okay. So now, given the set of quantum numbers for the highest energy electron in an atom. So bila disebut set of quantum numbers, they belong to which one? Kita nak jawab benda apa ni? Kena ada apa dalam jawapan awak? Kalau dia cakap, dia minta set of quantum numbers. Okay, NLMS. And then given in here, this is your NLMS. Consists of 4, 1, 0 and positive half. 4 is N, 1 is L, 0 is M, lepas tu half, positive half is the S. Okay, dia cakap for the highest energy electron. Bila kita sebut for the highest energy electron means kita nak tengok dekat nak tengok kat simbol yang mana? N or L or M or S? S. N. Highest energy. S ni dia belongs to energy ke? Tak. Dia spin sahaja. Okay, yang ni orientations ada berkaitan dengan energy ke? Tak. Ada. L ni ada kaitan dengan energy ke? Kita tahu nombor 1 ni apa? Tak juga kan? Okay. Lagi 4 ni ada tak kaitan dengan energy? Ada. Jadi bila disebut highest energy electron ataupun principal quantum numbers, outermost shell they belong to this N equal to 4 because if you don't know what is your N, then you cannot determine your L, M dengan S. Betul? Betul. Okay, so awak tahu dia ni nak tahu highest energy, kita akan tengok energy level dia. Energy level kita tahu daripada principal quantum number. And can I know how many set of quantum numbers given in here? One. One only. Bila one only means they belong to how many electron? One. Sahaja. Okay, sekarang kita tahu kita ada satu sahaja elektron pada the highest energy electron. But then your highest energy level is 4. Your L gonna be 3, 2, 1 and 0, right? Yes. Sekarang awak dah tahu belum? Dia ni adalah 4-1 ni apa nama subshell dia? 4P. 4P. Dalam 4P boleh masuk berapa electrons maksimum? 6. 6. Tapi adakah 6. 6, okay. Tapi adakah kita punya X nanti ni sebab dia cakap ada satu sahaja dekat highest energy electron akan consist of 4p6. Kita tahu 4p orbital boleh masuk maximum 6 electron, right? Yes. But now you only have one electron stated in here and they belong to the highest energy electron. So this quantum number tells you they are in 4s, 4p, 4d or 4f orbital. 4P. 4p. For your atom X, do you think your 4p will have all the 6 electrons to be accommodated or only one electron? One electron. Only one electron means your electronic configurations will have configurations up to only 4p1. Yang tu faham tak? Faham. Jadi sebab tu soalan pertama ni, write the electronic configurations of X. How do you determine the configurations of X? First kena tahulah, ada mestilah dia akan bagi info kat sini sama ada set of quantum numbers ke, dia bagi awak last time shapes of orbitals ke, lepas tu dia bagi info sikit. Macam yang ni dia dah bagi tahu highest energy electron means tak ada lagi elektron yang boleh ada lepas this level. Okay, so electronic configurations, kita nak apply berapa jenis rule?
Tiga. So first sekali kita nak apply siapa? Afbau. Afbau. Afbau dia cakap bila dalam electronic configuration macam mana susunan dia? Increasing energy. Can I know where did it start? From where to where? Untuk case X ni, cuba beritahu saya. Awak start dengan 1 S. 1S. S, okay lagi? 2S. Sampai S. Tak naklah sampai bagi tahu. Kita sekarang ni kita nak hafal. 1S, lepas 1S, 2S. lepas 2S, 2P. lepas 2P, 3S. 3S, 3P. lepas 4S. 4S, lepas 4S, 3D, lepas 3D, 4P. Sebab you don't even know how many electrons are there in this X atom. So sebab itulah kita kena buat sampai dapat 4P. Selagi mana tak buat sampai 4P, maksudnya salah lah. Dia kena bagi sampai 4P dulu dan 4P tu ada satu sahaja. Okay, yang tu clear? Clear. Okay, so awak dah tahu first rule to be applied is Afbau, and then Afbau hanya bagi tahu energy level dan kita akan apply. Siapa pula nama dia? Paulis. Paulis. Nama penuh principle dia apa? Exclusion principle. Paulis exclusion principle. Apa Paulis exclusion principle cakap? Bagi saya bahasa mudah sahaja. Kena ada Set of quantum dia tak akan sama. takkan Untuk sama. setiap Bila elektron. takkan sama, macam mana kita nak indicate dia atas electronic configurations ataupun orbital diagram? Macam mana kita nak bagi tahu yang set quantum number dia tak sama? Kalau dalam orbital diagram. The arrow cannot be both facing upwards or downwards. Yes, maksudnya kena ada opposing spin. So bila opposing spin tu by right, kalau kita nak comply with the Afbau, first kena accommodate the lowest energy and then kena ups and down. Itu Paulis cakap lah. Tapi sebab soalan minta electronic configurations, you tak perlu pula nak tunjuk arrow. Tapi tak apa sebab kita nak recall balik what you have learned on Sunday hari tu. Okay, lastly, Hans rule. Hans rule cakap apa? Simple je. Saya nak ayat yang awak boleh ingat senang. Hans rule. Elektron tu kita letak single dulu baru kita applykan dia miss. Okay, kita buat single dulu baru doubling them up kan? Tapi yang tu dia applicable dekat mana selalunya? Adakah dekat yang ada satu je orbital ataupun yang ada lebih pada satu orbital with the same Lebih energy? satu. Ya, contoh orbital yang akan terlibat dengan Hans rule ni apa? 2P, Degenerate orbital. 2P, 3D kan? Sebab dia nak kena isi. Sebab dia orang kita panggil apa orbital ni? Bila dia sama energy, term dia? Degenerate orbital. Degenerate orbital. Okay, good. So kita start lah our electronic configuration. Dah tahu, first kita tengok this number dan kita kena tahu the highest energy of electrons is at 4p1. So listkan everything. Okay, in terms of writing these electronic configurations, hari tu saya nampak ada yang buat comma. Never put comma. Okay, never put comma. And then how are we going to write this? Do we need to put to leave some space? No, semua kena dekat. Okay, dia tak ada comma, dia tak ada kena jarak. Dia just kena ada 1s and then superscript 2 belongs to the electrons. Itu sahaja. Yang ni nak kena color ke? Tak perlu. Ini sebab saya nak emphasize yang information given is about this 4p1. But please be remembered, before 4p1 is not 4s2 but they are 3D due to Afbau principle. Okay? Okay, miss. Okay, next one. What is the most stable ion of X? And write its electronic configurations. So what is the purpose of making this ion? Kenapa kita nak kena buat ion? Apa kita punya purpose? Kita nak elektron Stabilkan dia. apa? Stable. Apa? Tak dengar. Nak stabilkan dia, miss. Okay, stable betul. Tapi in terms of awak cakap stability tu, we are talking about electrons, right? How are you going to say that electron will be stable? Mesti ada Dia attraction punya- kan? Dia punya outer shell dia lengkap, complete. Complete Octet. satu dan dia kena lebih dekat dengan siapa? Dengan Nucleus. Nucleus. Okay, so kita punya aim nak make it closest to nucleus and also the whole per simple quantum number tu kena
complete barulah macam okay, tak goyah lah, dia tak ada kosong. So now, what do you think about the most stable ion of X to be formed? Kalau kita tengok dekat configurations ni, what is our valence shell? Okay, saya nak tekankan valence means paling luar. Valence shell dia paling luar, the outermost shell. Dia orang punya term tu sama sebab nanti awak akan jumpa term-term ni dalam chapter 3. So saya nak perkenalkan set-set lah dalam kita dah nak jumpa nanti. So can I know what is your valence shell? 4p. 4. Bukan 4p je tau, 4. Bila shell, dia belongs to N kan? Ya. N. Kalau kita nak remove elektron, bolehkah kita buang 4p je? Lepas tu stable ke yang dalam tu? Tak, ada 4S juga. Sebab masih ada elektron dekat N equal to 4. Okay, so sekarang can I know what is your ion X? X -3. X -3 ke? Negatif maksudnya elektron bertambah ke elektron berkurang? Itu bertambah. Elektron 13. bertambah. 13, X3 plus. Kawan-kawan yang lain setuju tak dengan X3 plus? +3 beda +3. Setuju. Ya, Nisha kata 3 plus. Macam mana kita nak buang dia? Saya nak tanya Hazimah. Hazimah, kita nak remove 3 plus. Maksudnya 3 elektron kita nak remove. Can I know from which subshell can we remove the 3 electrons? 4p1 dengan 4s2. 4p1 dengan 4s2. 4s2. Okay, so nanti tinggal apa? Saya nak panggil tak kira. Saya nak panggil Hazimah. So kalau kita remove 4s2 dengan 4p1, apa jadi dekat electronic configuration dia? Tinggal apa je, tolong baca kat saya. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 and 3d10. 3D10, okay. So kita dah cakap, kita akan tengok the valence shell, kita akan remove all the electrons making your stable ion of X is X3+, but then you need to continue on your answer with the electronic configurations. At the moment your electronic configurations belong to X3+, no longer X sebab kita dah remove. So kita nampak lah, bila awak ada sampai D, nama dia sebenarnya bukan noble gas configuration saja. Noble gas configurations ni kita specify pada period 2. Period 2 maksudnya N equal to 2 lah. Tetapi diorang ni pun stable, dia achieve stability yang sama juga, cuma nama dia lain. Nanti kita belajar dalam chapter 3. Yang ni mungkin apa nama dia? Pseudo noble gas ke? Saya tak ingat, nanti saya tengok balik. Okay, so yang ni samalah, walaupun dia sampai D, still lah dia achieve stability, kita nak penuhkan dia. Okay, next question. Draw the shapes of orbitals. So awak belajar ada berapa type of orbitals yang kita kena tahu dia punya bentuk? 3. S, P, and D. D, okay. So occupied by electrons with the highest principal quantum number in X. Okay, sekarang dia nak awak lukis shapes of orbital pada X ataupun X3+. X sahaja. Bila X dengan X3+ lain kan dia punya highest principal quantum number? Lain Miss. Yes. Dia ada 4, ini sampai 3. Jadi lukisan awak kena ambil yang 4 ni sahajalah. Okey, berapa pula awak nak lukis? Okay, sekarang ni awak kena rely on your electronic configurations. You have 4s and 4p, right? Yes. And on your 4s, you have total of 2 electrons. But the orientations awak ada berapa? Orientation kita ada berapa untuk 4s? 2. M kita ada berapa? Bila sebut orientation, maksudnya sama dengan orbital. M dia berapa? 1. 1 sahaja. Jadi awak perlu kena lukis untuk dua-dua elektron? Perlu tak nak lukis 4s1, 4s1? Tak perlu, lukis 1 je lah sebab kita assume dia dah fully occupied kat situ. Betul tak? Betul. Faham? Yang tu faham tak? Faham.
Sekarang bila soalan dia rely on electronic configurations yang tersendiri, awak kena tengok berapa elektron yang dia maksudkan. Bukannya asal ada 4S, 4P, awak pergi hantam, pergi lukis 4S, 4PX, 4PY, 4PZ. Perlu tak kita lukis semua? Tak perlu sebab dalam ni kita ada 4P1 je kan? Betul. Bila 4P1, possibility untuk elektron masuk hanya pada satu kotak sahaja. Okay, faham tak? Siapa tu? Ya, Raja. Siapa? Ya. Saya faham. Ha? Saya faham. Awak faham? Miss tak faham. Miss Tak boleh faham. ulang balik tak? Boleh. Okay, sekarang ni, draw the shapes of orbitals occupied by the electrons. Okay, electrons with the highest principal quantum number in X. Bila dia dah sebut shape of orbital, dia bukannya awak kena keluarkan semua shape orbital yang awak tahu. Dia sekarang tengah bercakap, draw shape of orbital for the electrons yang ada highest principal quantum number di dalam X sahaja. Yang tu dapat? Dapat. Baik. Sekarang awak tengok dekat X awak. You got only 4s2 and 4p1 electron. Maksudnya ada a total of 3 electrons occupied in your n equal to 4. So means your shapes of orbital will consist of s and p orbital. Betul? Betul. Okay, tetapi sekarang ni kita tahu untuk s orbital kita hanya ada satu orientations, right? Betul. Mana kita dapat orientation, kita tengok dekat M, betul tak? Ya. M awak ada satu sahaja. Walaupun dia ada 2 elektron, perlu tak awak lukis 4S punya shape 2 kali? Tak. Perlu. Tak perlu sebab assuming lukis satu tu dah penuh lah dia. Sebab kalau kita lukis kita punya orbital diagram kan. Contoh awak ada 4S dengan 4P. Okay, this is 4S, this is 4P, right? Ikut afbal awak kena isi 4S dulu macam tu. So, untuk awak lukis shape of orbital, lukis satu sahajalah untuk 4S. Macam tu. Ni sahaja. Walaupun dia ada 2 elektron, lukis satu sahaja. Boleh? Faham tak? Okay. Sekarang tengok kat 4P pula. 4P awak ada berapa elektron? 1. Satu. Bila kita lukis dekat 4P, dia masuk kat 2 rumah ke? Tak. Tak. Satu sahaja. Jadi berapa banyak je P orbital yang awak kena lukis? Kena lukis semua ke? 4PX, 4PY, 4PZ? No. No. Lukis satu sahaja. Pilihlah mana-mana asalkan your axis here tally with the name of your orbitals. Faham? Miss. Okay. Saya nak tanya, kalau saya pergi tambah elektron jadi 4p3, kita apply sekarang ni, kita apply Hans rule kan? Okay. Berapa banyak orbital P yang kita kena lukis? Kalau awak tengok kat sini, berapa banyak rumah dia masuk? 3. 3 rumah, awak boleh tak buat macam 4px? Assume je lah 2 elektron dah masuk, buat satu lagi 4py. Boleh tak macam tu? Tak boleh. Dia kena ikut ni, orbital diagram awak ni. Sebab tu diorang ni tally with one another. Takut nak lukis banyak mana, keluarkan benda ni, bagi nampak. Okay. Miss. So, Miss, Seorang-seorang. yang shape saya dulu. So yang shape of orbitals tu kalau dia bagi 4p3 kena lukis 3 lah. 3 lah. Okay. Sebab dia tengah cerita sekarang ni, shape of orbital ke, electronic configuration ke, orbital diagram ke, semua rely on the three rules tadi tu. So somehow kena relate kat dia ni, barulah kita nampak berapa banyak. Okay Miss. Ya, Raja nak tanya apa? Soalan saya sama dengan Atika tadi. Okay, sekarang dah faham ke Raja bila saya cerita kat Atika tadi? Dah nampak. Okay, let's say saya tambah elektron. Saya tambah jadi 4p5.
Okay, awak ada 4p5. Kita ada orientation 3 saja untuk p orbital. Perlu ke nak lukis 4px tu 2 kali, 4py 2 kali ke? Tak perlu. Tak perlu. Boleh tak saya tahu kalau 4p5, berapa banyak p orbital yang awak kena lukis? 3. 3. 3 sahaja. Okey lah tu, faham dah lah. Apa-apa pun kena back to your atom yang dia bagi ataupun ion ke semua tu. Kena rely balik on this. Sebab dia minta elektron yang ada dalam X tu, bukannya random shapes of orbital yang awak tahu. Okay? Sama lah kalau 4D pun, 3D ke, okay? Miss, Ya? kalau kita lukis tak letak yang PX tu kira salah lah kan? Salah. Oh, okey. Dia nama jangan tinggal P sahaja, jangan tinggal PX sahaja, tak ada for. Kalau dah ada spesifik macam ni kena ikut lah. Sebab lukisan kita dia based on axis tau. Even nanti kalau di orbital pun awak kena letak nama, barulah dia ada beza antara satu sama lain. Sebab tu dia jadi sampai 5 orientations. Miss, saya nak tanya. Apa? Saya nak tanya boleh Miss? Boleh. Kalau yang kan yang dekat gambar Miss ni kan for PX kan, kalau saya tukar jadi for PY ke for PZ tak apa ya Miss? Tak ada masalah sebab dia indegenerate orbitals. Oh, okay, terima kasih Miss. Cuma kalau awak lukis orbital diagram, penuhkan dululah yang depan. Tapi kita tahu setiap satu ni bukannya nama dia memang kena PX, PY, PZ. Benda tu random. Kita tak boleh kawal dia. Okay, thank you Miss. Ya, saya proceed soalan nombor 2. Boleh Miss. Okay. Next one, the orbital of the first two principal energy. So information given in here is first two, Allahu Akbar, kejap. First two principal energy levels. Okay, principal energy level, what is the symbol? N. N lah. Kalau dia kata first two, maksudnya N awak sampai nombor? 2. 2. Okay, dah bagi tahu N equal to 2. Suppose awak dah boleh buat keluar lah. N equal to 2 maksudnya awak ada 1S, ada 2S, ada 2P, right? Yes. Okay, so kena keluarkan yang tu dulu. Lepas tu dia bagi pula awak gambar A, B, C, D, and E. Tadi dia bagi awak info tentang set of quantum number. Kita tahu ikut berapa banyak elektron dia, itu dia punya thing. Dia punya berapa banyak atom. Sometimes dia bagi satu je, maksudnya highest energy level ke, ataupun dia bagi semua yang ada dalam tu. Tapi jaranglah dia bagi semua. Sebab semua kan banyak untuk kata initial. Okay, so yang ni dia bagi gambar tau. Awak tahu kan ini orbital apa? SPD. P. P sebab dumbbell. Yang ni S. P, D, P, D, S. Sama lah macam first judgment kita. Kita kata dalam first two principal energy hanya ada S dan P sahaja. Samalah gambar dia bagi. But then, ni belum lengkap sebab kita tahu maximum number of electrons that can occupy this A is 2. Ni pun 2. Tapi adakah kita akan ada semua elektron complete? So dia bacalah ayat bawah ni. In an atom of element J, orbitals A, B and E. A, B, E are full of electrons. Bila full of electrons, setiap ni ada berapa elektron? 2. 2. Okay. While orbitals C and D are half full. C and D, dua-dua adalah p orbital dan setiap satu dia adalah ada berapa elektron setiap satu ni? 1. 1 dan 1. Okay. So bila awak nampak dia punya ayat-ayat ni terus kalau dia kata full electron ke half full electron, kita bayanglah electronic configurations ataupun principal quantum number, tak ada masalah sebab dia tak minta pun lagi nak lukis ke tak. So keluarkan dulu. So baru awak dah tahu A, B dan E. Kalau awak tengok B dengan E apa beza? Size. Size. Bila size makin besar, maksudnya N dia makin besar ke makin kecil? Makin besar. Besar. So probably this is N equal to 2. This is N equal to 1. Okay, you know 1S2 full. 2S2 mestilah full. Sebab kalau tak 2S2 tak full, macam mana A yang P ni boleh penuh?
2s2 is full and then we have 2p2. Tapi kita tak tulis 2p2, 2p1, 2p1. Kita tulis macam mana? 2 tambah 1 tambah 1. Total up jadi 2p4. 2p4. So awak punya electronic configurations akan be up to 2p4. So the first question, write the electronic configurations lah. Usually kalau soalan tak tanya pun awak, keluarkan dulu the very basic. The electronic configurations is an important thing yang awak kena buat bila jawab soalan orbitals ni. So kita keluarkan dulu, kita tahu 1s2, 2s2, 2p4. How do we know this? From the information given in here. From the diagram and also the statement in here. So next one, state the charge of J ion. Okay, dia minta charge of J ion. Adakah awak kena jawab J3+ contoh? Kalau dia minta charge sahaja. Tak. Kita kena bagi tahu lah positive 3 ke apa benda kan. Tapi kena bagi tahu the charge of J ion. Okay, apa benda? Siapa ion dia sekarang? Awak tengok. The valence shell is 2, right? Betul. It is easier to remove 6 electrons from n equal to 2 or add another 2 electrons to become noble gas configurations. Add Add lagi 2 electron. Bila add lagi 2 electron, we are expected to form positive charge or negative charge. negative. Negative. So can I know what is the charge of J ion here? 2 negative. Negative 2 kan? Negative 2. Ya, dia minta charge sahaja. Tetapi dia sambung topik ni. Briefly explain your answer. Bila dia minta awak explain your answer, ceritalah apa awak buat tadi. Awak buat apa tadi? Kita kata nak apa? Yes. Cakaplah two electrons are added to the 2p orbital to achieve noble gas configurations and form J2- ion. Macam tu jawab dia. Okay? Kena ada. Kenapa kita nak buat ion? Sebab tu kena faham, kena stable, kena nak achieve stability. So kalau soalan macam ni, dia 2 markah tau. 1 markah bagi tahu ion. Kalau awak jawab J2- dekat charge of ion, kira salah sebab tak faham terms charge of ion ni. Lainlah kalau dia tanya what is the most stable ion yang akan form. Barulah betul yang tu. So 1 markah kat sini, 1 lagi markah untuk explanation. Kalau awak terus jawab explanation, awak kata to achieve stable octet configuration. We don't even know siapa yang nak achieve stable octet configurations and how are they going to achieve that stability. That's why you need to emphasize what did you do? You will accept 2 electrons. Kenapa nak kena accept electrons? Sebab kita nak achieve stable octet. What happened after you achieve stability? To form J2- ion. So lengkaplah. Sebab tu dia kata briefly. Okay. Okay. Last one. State the quantum number. Okay. Dia tak cakap kan a set of quantum number ataupun all quantum numbers. Dia hanya minta N, L dan M. Betul tak? Jadi keluarkan je lah N, L dengan M. And then dia minta untuk orbital D. Bila dia sebut orbital D, kita tahu each orbital can occupy 2 electrons. But in orbital D, how many electrons yang kita ada? 1. Jadi bagi tahu untuk 1 je lah. Tak perlulah M, kita tahu M kita ada lebih pada 1 kan? Pilih je lah salah satu. Kalau awak tak nak pilih salah satu, awak buat or, bukannya comma. Okay, kalau comma salah tau. Sebab dia bukan minta suruh list everything. Dia minta untuk orbital D sahaja. So please be specific with your species. Jadi N kita berapa kalau D? 2. 2. L kita? P orbital apa dia? 1. M kita nak buat apa? Negatif 1. Boleh tak negatif 1? Boleh. Kosong boleh tak? Boleh. Negatif 1 boleh tak? Boleh. Boleh tak saya buat negatif 1, kosong, positif 1? No. No. Dia minta untuk D orbital ada 1 elektron je. So pilih 1 je. Kalau tak nak pilih 1, tulis all. Okay.
Buat macam tu. Macam ni ha. Boleh tak kalau kita miss, boleh tak saya buat N, L, M tutup kurungan, buatlah macam NLMS. Boleh tak kita buat macam tu? Rupa dia macam NLMS. Tak boleh kot. Tak boleh. Sebab NLMS tu dia memang belongs to one electron. It doesn't mean if you include N, L and M the same way as NLMS, dia akan bawa maksud yang sama. Tak boleh. Dia bukan a set dah. Dia just tanya possibility untuk ada yang tu sahaja. So macam tu je lah jawapan dia. Buat macam ni lah, jangan buat NLMS yang tu kalau tak minta set. Okay, habis untuk tutorial. So, sekarang ni kita nak revision sikit. Set. Mana saya punya tu? Oh ni. Saya ada bagi fret note kan? Ada bis. Okay, fret note tu basically notes lah, tapi notes ni saya tak akan buat semua sebab saya buat ni dulu sebab masa tu teringat diorang nak exam, so saya risau diorang tak ni, saya keluarkanlah macam very macam ni kita panggil simple lah reminder, kalau jumpa soalan ni macam mana nak jawab, macam ni macam mana. So awak tak boleh expect saya ada semualah untuk semua chapter, saya hanya buat chapter-chapter yang crucial sahaja, antaranya 1, 2, saya rasa ada 4 dengan 7 kot, 5 tak ada, 6 tak ada sebab benda tu simple. Jadi saya rasa tak perlu kot nak kena buat notes. Maksudnya awak boleh buat sendirilah. Tapi awak faham kan benda yang sama je kan apa yang saya tulis kat atas ni dengan dalam notes saya. So dia tak ada beza, cumanya cara saya keluarkan tu lagi simple lah kalau fret note ni. Okay. Okay, Miss. Okay. So now kita nak go through balik our chapter 2. Okay, sebelum awak makin berlayar jauh, so kita recall balik how many subtopic in chapter 2? 3. 3. Okay, what is in 2.1? Apa yang awak belajar dalam 2.1? Cerita briefly je, apa yang awak ingat? Kenapa awak belajar benda tu? Nak cari apa? Nak cari energy level. Energy level 1. Cari energy level je, bukan dia dah bagi energy level? To cari the difference Different apa? pasal atomic model. Okay, atomic model betul. Kita guna atomic model tu sebagai kita punya model untuk faham pergerakan elektron awak. Kita cerita banyak dalam 2.1 tu nak tahu elektron boleh bergerak selain dekat atas line. Line yang kita masukkan is orbit. So dalam 2.1 kita nak tahu macam mana elektron bergerak di antara orbit. So di antara orbit tu kita panggil dia orbital, boleh? Di antara orbit pula, sorry. Dekat atas orbit tu 2.2, sorry. Kita nak tahu pergerakan elektron. Jadi pergerakan elektron dalam 2.1 dia dalam 2 dimension. 2 dimension means dia melibatkan x and y axis sahaja. Okay, macam mana nak tahu x and y axis tu? Kita guna orbit semua tu. Ada setiap satu end tu. So awak perlu tahu all this postulate untuk awak faham dia punya cerita. So this postulate basically dia cerita macam mana dia boleh develop this model. So kita tahu dekat dalam chapter, dekat 2.1 ni kita ada first formula is for electron at stationary level. Bila sebut stationary level, dia dekat orbit tu dan dia tak bergerak. Dia ada energi tersendiri. Kalau dia bergerak sekalipun, dia buat kat postulate nombor 3, energi dia masih sama. Faham? So postulate number 2 and 3 ni sama je lah dia punya formula ni. Okay. And then yang keempat ni dia dah melibatkan pergerakan elektron dari satu orbit ke satu orbit. Dan awak kena di-specify kat sini energy emitted or absorbed dia hanya berlaku from one allowed orbital to another. Kita tahu setiap orbit tu untuk setiap orbit tu dia allowed, tetapi pergerakan yang melibatkan menghasilkan radiation ataupun absorb photon ke tu, dia perlu ada perbezaan. That's why kita learn about this formula delta E equal to RH. Tak ada negatif sorry ni. Sebab kita dah terbalikkan dia. Ni tak ada tau negatif ni. Okay, boleh? Boleh bis. Negatif ni tak ada.
Okay, so awak kena faham yang tu dulu. Tetapi dari delta E ni kita tahu dia bawa maksud energy of photon juga. Energy of photon ni, photon tu dia bukannya elektron. Photon tu adalah light particles. Bila kita cakap energy is emitted, energy is absorbed, elektron yang bergerak yang akan dikeluarkan itulah kita panggil photon. Okay, array of photon. Okay. Sebab itu ada tanya, photon ni apa? Photon ni energy difference ke tak? Photon ni is a particle. Particle yang terhasil bila kita melibatkan light. Mana light akan terhasil? Bila awak ada melibatkan energy punya difference tu lah. Siapa yang akan keluar? Bukan elektron yang keluar tau. Elektron mengabsorb untuk excite to higher level, but then something else is absorbed, something else is radiated. Okay. So dari situ kita tahulah another formula is delta E is equal to Hc over lambda ataupun delta E is H mu. So kita akan guna delta E ni rely on the questions given lah. Okay, and then bila kita dah melibatkan delta E ni datang pada orbit kan. So kita akan keluarkan dia dalam bentuk 2D macam ni, bukannya lingkaran-lingkaran tu lagi. So kita tahu bila kita nak relate dengan nak hasilkan line spectrum tu yang macam ni, kita perlu relate dengan this formula. Okay, so kita akan tengoklah apa dia orang punya relationship. Dia orang ada inverse relationship kan? Ya. Sebab tu bila kalau kat sini kecil, dekat sini besar, tu maksud dia. Inverse relationship dia. Kalau kat sini besar sikit, ni kecil sikit. Kecil tu maksudnya dia punya nombor kat sini makin rendah lah. Ni bila makin besar, dia makin kecil. So kita nampak separation pun makin kecil. And lastly lagi besar, dia lagi dekat. So kalau awak perasan, yang kat sini berubah, jarak dekat sini pun berubah. So kena hati-hatilah. Okay. Alright. So then, this emission series, sebab kita cater for only hydrogen. Hydrogen dia cater for how many electron in an atom? One sahaja. So selain pada one, boleh tak guna this model? No. Tak boleh. Okay, so tu pun kena hati-hatilah. So these are the 5 hydrogen emission series untuk guna this postulate. Kita ada Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, and Pfeiffer. Diorang ni differs from their ground state. Bila ground state dah berubah, excited state pun akan berubah. Bila sebut emission from higher energy level or from lower energy level? From higher. Higher energy level. If you are given informations on the question regarding colored line, to which series does they belongs to? Balmer. Okay, good. Can I know what is your N1, what is your N2 when you are talking about this formula? N1 is initial, right? Bila initial yang higher ke yang lower? Kalau nak buat yang emission series? Higher. Higher, okay, good. And then, yang ni pun dah tahu kan keyword dia, saya dah cakap hari tu keyword apa benda. Macam ni pun satu lagi, not necessarily from left to right, increasing energy, always relate to this formula. So bila dia sebut not necessarily from left to right, boleh tak kita dapat the other way round, dari kanan ke kiri? Boleh. Boleh, tapi make sure macam saya cakap sini, always relate with this formula. Kalau sini awak start dengan kecil, maksudnya ni paling besar lah sini. Kalau sini besar sikit, ni kecil sikit. Macam tu. Okay, next one is about bila questions minta awak explain, explain ke, describe ke pasal emissions of, kiranya the formations of line spectrum. Bila dia minta describe macam mana line spectrum terbentuk, inilah dia punya ceritanya. Yang kita main buka lampu naik atas, sebab tu dia nak keluarkan cahaya. Awak kena buat cerita tu. So saya pecahkan kepada 4 poin lah, senang. Awak boleh tulis macam ni. Kalau tak nak, awak janganlah tulis nombor 1, 2, 3, 4 ni. Cumanya sentence by sentence. Kalau awak perasan ayat dia, saya include dekat sini n equal to 5. Kenapa saya include n equal to 5 ke, n equal to 2 ke? Tengok soalan dia bagi apa? Dia spesifik tak?
Specific. Specific. Dia dah kata third line. So, benda paling pertama kena buat keluar dulu ground state dia, keluarkan excited state, awak tengok transition dari mana ke mana, and then once you know these transitions, then only you can include all these informations in your explanations. Okay? Miss, kalau saya nak tanya, Hmm. kalau dia tak bagi spesifik, contohnya macam dia still bagi Obama tapi dia tak suruh describe. Dia just suruh describe formation sahaja. Boleh ke kita guna third line juga ke kena macam Tak. Kalau dia bagi general macam tu, stick pada awak punya ground state sahaja. Means electrons of the hydrogen atom kita tambahkan in ground state at n equal to 2 contoh. Absorb energy and at set to higher energy level, awak buat n equal to 3, 4, 5 ... infinity. Okay. Okay. Dia general. Tukar sikit je. Lepas tu add the excited state tak perlu dah lah tulis sebab tadi kita dah define. At least define sekali. Tak payah setiap kali pun tak apa. Define bagi orang tahu. Kat mana excited state, kat mana ground state. Okay. And then yang ni pun ada silap juga. Ionization energy ni term hanya untuk Lyman series sahaja. So dua ni tak lah. Kalau dua ni dia bukan nama ionization energy dah. Mungkin nak tanya yang kilojoule per mole macam biasa tu lah. So yang ni make sure ionization energy buat note kat sini n equal to 1 to n equal to infinity sahaja. So guna formula yang sama, but then usually ionization energy dia punya unit apa? Joule. Kilojoule Kilojoule per mole. per mole. Macam mana nak tukar jadi per mole lepas pada step ni? Lepas step buat delta E, kena buat darab Avogadro constant 6.02 10 power of 23. Okay. Next one. Okay. Untuk limitations Bohr's atomic model, de Broglie equations, Heisenberg uncertainty principle, diorang ni tak adalah masuk calculation. Cuma awak kena tahulah benda apa sebab dia boleh tanya dalam UPS awak. Kena tahu apa formula dia ke, kena tahu dia tengah cakap pasal apa ni. Bila uncertainty melibatkan positions lah sebab tu ada uncertainty in terms of positions. Bila de Broglie dia tengah cakap pasal ada apa kita panggil tu? Apa dia cakap sebab dia ada pasal wave kan. Bila pasal wave ni dia akan melibatkan lambda lah. Dia nak tengok wavelength berapa banyak oscillations yang akan terhasil dalam 1 second. Sebab tu kena tahu definitions wavelength. Okay. Limitations pun kita tahulah apa weaknesses dia begitu. Habis tu 2.1. 2.2 awak belajar tadi 2D. Sekarang kita nak go through pasal dekat 3D punya. Elektron yang in between the orbit kita panggil 3D lah. Kita tahu dia tak ada fixed path. Bila dia tak ada fixed path, kita cara baca dia pun lain. Bila cara baca lain, kena guna ni lah. NLMS is very important sebab dia yang akan bagi tahu everything about your electrons. By knowing this, awak boleh jawab lah soalan dalam 2.2. Okay, sedikit tips. If question asks for all sets of quantum numbers for n equal to 1, means you have to list everything out by having these propositions of n. Okay, kena ada n lah. Ataupun comma kita terima. Kalau bohong betul tak? Kalau dia minta all sets. Salah. Okay. Next one kita ada a set of quantum number for n equal to 1. N equal to 1, we have L equal to 0. 0. How many electrons yang boleh ada dalam L equal to 0? 2. Perlu tak bagi dua-dua? Tak, sebab minta a set only. So give one set only, not preferable to put more than one followed by prepositions all. Walaupun kita cakap boleh letak all, tapi kalau boleh jangan letak all sebab dia minta satu, be specific, bubuh satu sahaja. Then, number of electron can be occupied when n equal to 2, L equal to 1, S equal to half for element Y with proton number Z equal to 16. Ni banyak sikit dia punya information. First benda, keluarkan dulu awak punya proton elektron awak ni dalam bentuk orbital diagram lah. Senang nak nampak. Baru kita nampak kat mana.
So kalau awak keluarkan kat sini, tak nak keluarkan electronic configurations yang tak nak keluarkan orbital pun tak apa. Keluarkan yang SPDF notation. Kita tengok 1s2, 2s2, 2p6, 2p6 ke? 2p6, 3s2, 3p6. Dia nak tahu berapa banyak elektron dekat sini sahaja. Jadi tengoklah, kita ada 2, kita ada p dan kita ada positive half. Boleh tak kita kata positive half ni adalah semua elektron yang ada dekat dalam 2p? Cannot. Cannot, because we know positive half indicates spin up or spin down? Up. Up. Okay, maksudnya kita kena kira yang up sajalah. Ada berapa? 1, 2, 3. Okay, boleh? Boleh. Kalau ditanya, given to you element Y with Z equal to 16, determine the number of electrons can be occupied when L equal to 1 sahaja. Bila L equal to 1, maksudnya dia orbital apa? P. Kat dalam awak punya electronic configuration ada berapa P? 2. Kita boleh tak nak ambil 2P sahaja? No. No, sebab kita ada 2P kan? 2P dengan 3P kan? Jadi kena tengok kat semua elektron yang dalam 2P dengan 3P. So ada berapa elektron when L equal to 1 dalam elemen Y ni? Ada berapa elektron? No. Berapa? 10. Okay, nampak ada 10. Kalau dia minta number of electron can be occupied when L equal to 0. L equal to 0 means orbital apa? S. How many electrons all together in L equal to 0? 6. Okay. What is the number of electrons can be occupied when S equal to negative half? 3. 3. Sure ke? Saya minta negative half je. Saya minta negative half. Saya tak cakap N equal to 2, L equal to 1, S equal to negative half. I'm asking only what is the number of electrons can be occupied in element Y when S equal to negative half. Look for spin downwards. Ada berapa banyak dalam satu elemen Y ni? Berapa? Ni kita ada. Mana saya tak ada pointer dalam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kan? Yes. Sebab tu nak selamat kalau dia minta number of electron ke apa ke dah spesifik ni, keluarkan je orbital diagram ni. Takut tak nampak kalau electronic configurations tu, tapi kalau dah cakap tak ada masalah lah. Memang nampak je pun kalau dah cakap tu. Boleh? Boleh. Okay, right. Habislah untuk 2.2 sikit tu je. Cuma inilah je bentuk-bentuk soalan dia. Next one, electronic configurations. Kita tahu ada dua representations. One is SPDF, another one is bukan electronic configuration. Ni apa? Orbital diagram. Okay, saya nak emphasize ni cara jawab kalau ni. Yang lain tu okay record. Yang ni kalau soalan dia cakap, if question asks for how principles or rules are applied in drawing the orbital diagram must relate to given element. Okay. Contoh kita guna contoh yang sama. Y is the one that has Z equal to 16. Maksudnya elektron pun 16 lah kan? Betul. Betul tak? Okay. So explanations awak, kita nak menjawab macam mana Afbal kita boleh apply Afbal, macam nak apply Paulis, macam nak apply Hans rule, kena rely on these electronic configurations. So first thing first, to answer these questions, take out your orbital diagram. Okay, senang guna orbital diagram sebab dia dah ada dua-dua pun. Sebab nanti awak nak cerita tu, mana kita nampak kan kalau Paulis exclusion nak cerita pasal SPDF notation je kan? Yes, miss. Okay, so keluarkan dulu yang ni. So Afbal dia cakap kena ikut increasing energy level. So first bagi tahu electrons are filled from lower energy level to higher energy level lah. Tulis tak apalah macam tu. Dan kena sambung.
Therefore, electrons are filled in, ni saya spesifik 3s before 3p orbital. Selain daripada awak spesifik, ni saya spesifikkan pada valence shell sahaja. Tetapi boleh juga awak tulis electron are filled in 1s less than 2s less than 2p less than 3s less than 3p. Dalam notes awak saya rasa ada kot contoh tu. So asalkan awak cerita yang inner shell kena masuk dulu elektron sebelum outer shell. Subshell lah, outer subshell. Boleh? Yang tu faham macam nak cerita dia. Sekejap lagi kita nak buat soalan sikit ni yang melibatkan benda-benda ni. Kita nak brainstorm. Kita buat from scratch. Miss, Okay? Miss boleh Ha? ulang tak Miss? Boleh ulang tak ayat tadi tu? Afbau, okay, Afbau kan, dia cakap elektron kena diisi according to increasing energy order, right? Yes. Okay, you know an increasing energy order that we are talking about, dia punya relationship is diagonal kan? So we know 1s comes before 2s. 2s comes before 2p, 2p comes before 3S. 3s, 3s comes before 3P. 3p. So kalau kita nak bagi tahu comes before, takkan nak tulis banyak comes before kan? Buatlah less than. Dia bagi tahu increasing energy lah. Okay, tu yang kita tahu. Bila nak explain, you have to explain your answer based on the element given in here. If you have y with z equal to 16, first take out this orbital diagram. Okay, keluarkan orbital diagram ni dulu. So our answer will rely on this orbital diagram. First point, dia tak betul cakap electron are filled in 3s before 3p orbital. Kena bagi tahu dulu apa Afbau nak cakap. Afbau kata electron kena isi dari lower energy level to higher energy level. Why do you say so? What is your evidence? Electrons are filled in 3s before 3p orbital. In here, I only emphasize the valence shell, right? Sebab yang inner shell automatic lah penuh, betul tak? Betul Miss. Okay, itu satu cara. You use only the valence shell. Kalau tak nak use the valence shell sahaja, keluarkan je lah. Therefore, electrons are filled in 1s less than 2s. Electron are filled in increasing energy order. Macam tu ke? Increasing energy order 1s less than 2s less than 2p less than 3s less than 3p. Okay, sama je maksud dia. Okay Miss. Alright, next one. Kalau kita nak apply Pauli's exclusion principle, Pauli's exclusion cakap kita kena kita tak boleh ada two electrons with the same quantum number. So first you state about the principle. There are no two electrons that have the same four quantum numbers. What do you mean by this? You need to relate to your orbital diagram. We are talking about this, right? Yang ada opposing spin ni, betul tak? Betul. Perlu tak nak keluarkan semua untuk bagi tahu yes, Yes, diorang kena ada opposing spin? Tak perlu semua. So cerita je lah. Awak tunjuk sikit evidence dia. Apa yang kita cakap bila dia tak boleh ada no two electron that have the same form quantum numbers, we are talking about this, apa kita panggil benda ni? The spin up and spin down. So lukis, memang kena lukis sikit. So spin up and spin down shows that electron are differ in their, ikutlah saya cakap 3s, boleh je awak nak cakap pasal s orbital ke p orbital ke. Yang ni saya spesifik pada valence. Differ in their quantum number. Tak nak tulis 3s pun tak apa. Differs in their spin quantum number. It can be either positive half or negative half. Yang ni faham tak nak cerita kenapa dapat this reasoning? Faham Okay, last one, Hans rule. Hans rule selalu kita melibatkan degenerate orbital. So kena sebut for degenerate orbitals, bukan terus electron are filled singly ke apa. For degenerate orbitals, electrons are filled singly with the same spin before pairing up. To make this more clearer, put your evidence in here. So kita tunjuklah kalau dalam kes kita semua ni fully occupied, takkan kita nak masukkan ni sebagai Hans rule kan?
sesuai tak kalau kita masukkan 2P ni sebagai dekat evidence Hans rule? Tak Tak. Why? sesuai. Sebab fully occupied. Kita tak nampak tau apa benda yang singly macam sama je. Okay, jadi kita masukkanlah yang 3P. Sebab tu selalunya benda-benda ni dia kita fokus pada the valence shell lah. Kat bahagian-bahagian ni yang akan ada kekurangan ke apa ke. So sebab itulah saya relate pada valence shell. Okay, nampak tak macam mana cara nak explain? Cerita dulu dia nak apa, bagi evidence. Cerita dulu nak apa, bagi evidence. Cerita dulu nak apa, bagi evidence. Evidence kena rely on element ni. Right? Okay, last one. Kita ada anomalous case. They happen to only chromium and copper. Okay, bila melibatkan neutral atom ni, kalau tak buat ion, maksudnya dia punya number of electron tetap sama. Sekalipun awak nak bagi dia dapat half fill ke apa, kita bukan buang elektron, kita hanya rearrange. Okay, just like time selain daripada anomalous, ada yang kita rearrange dekat vanadium. Still number of electrons the same. Okay, so untuk chromium dengan copper, beza diorang dari segi stability of 3D orbital sebab kita ada sampai 3D. Okay, asalnya 4s2 3d9 itu adalah predicted by Aufbau principle sebab increasing energy order. Tetapi kalau ikut stability dia akan insist untuk tukar sedikit jadi 4s1 3d10. Biarlah 4s1 yang kat dalam ni lebih sedikit tetapi n equal to 3 awak penuh, betul tak? 3s2, 3p6, 3d10. Betul. Okay. So awak kena label predicted by Aufbau principle dengan actual. And how are you going to explain? Last time kita terus due to stability of fully filled 3D orbital. Saya nak awak include sikit ayat atas ni bagi nampak sikit cerita apa. One electron is moved from 4s orbital to 3D orbital due to stability of fully filled 3D orbital. Itu untuk case copper lah. Kalau untuk case chromium, one electron is moved from 4s orbital to 3D orbital due to stability of siapa? Adakah fully filled? Half full. Half filled. Okay, half filled 3D orbital. Nak tulis half filled dalam kurungan 3D5 pun boleh. Kalau tak nak tulis D5 ke D10 tak payah tulis fully filled ni. Stability of 3D10 orbital cukup. Tapi saya guna fully filled lah. Saya tak letak 10 sebab dia in general 3D orbital. Okay, itu sahaja chapter 2 kita. Between chapter 2 and chapter 1, siapa yang lagi senang? Chapter 1. Chapter 1 senang, kenapa tak boleh score? MS30 hari ni saya baru release lah. Saya tak habis tanda lagi. Saya baru habis MS lain. Nanti dapat. Okay, so sekarang kita nak buat soalan sikit untuk Miss, yes. Fred note yang Miss hantar tu kan, yang last page bagian Apa dia? Bukan nak? Fred note yang Miss hantar dekat GC tu, dekat bahagian bawah dia yang ada apa principle yang tu semua, yang electronic configuration tu. Yang bahagian tu tak nampak. Saya rasa kat telefon kot. Hari tu pernah juga saya bagi kat student dulu. Dia kata dekat iPhone nampak, dekat phone lain dia kata ada yang tak nampak. Tapi ada juga Android yang nampak. Saya tak sure lah. Cuba buka kat laptop ke. Okay, Miss. Tapi saya pernah tengok lah. Benda tu ada. Cuma tak tahulah view dia macam mana. Okay. Nanti saya tengok tak balik. Kalau ni nanti saya bagilah awak kat group ke. Sekejap nampak tak? Okay, right. Okay, dah nampak ke screen? Dah. Dah, okay, jom kita nak buat sikit lah soalan untuk 2.3 ni. Okay, so now nampak tak soalan dia? Kena zoom sikit. Nampak je kan? Tak nampak sangat. Tak nampak sangat Sekejap.
Screen tu memang kat tengah kecil situ. Nampak tak ni soalan dia? Memang kecil sikit lah sebenarnya. Okay. Start di bawah. Okay. The ion of atom X has 8 outermost electrons. So we have these informations, 8 outermost electrons and 10 inner electrons with a charge of -1. Oh, banyaknya benda. Keluarkan dulu. Kita ada X -1, right? Yes, yes. Okay, your X -1 has this configuration. Disebut inner electrons and outermost electrons. Who comes first, inner or outer? Inner. Inner. Maksudnya inner awak kena ada 10 elektron, outer awak kena ada 8 elektron. Altogether ada berapa elektron? 18. 18. Jadi electronic configurations awak kena startlah pada 1 1s2 lagi dah cukup ke 18? Lagi? Belum. Sambung. 2p6, 2s 2p6 lagi? 3s2, 3s2, 3s2 lagi? 3p6, 3p6. Dah cukup belum? Dah. Dah. Okay. So awak dah tahulah 3p6 awak. Boleh tak saya saja nak tahu what is your X? Kalau X -1 ni ada apa lagi? Dia makin kurang ke makin bertambah kalau X sahaja? Berkurang. Kurang sebab X minus maksudnya kita tambah. Okay? Ni saja buat keluar lah. Okay, dia minta awak discuss all the rules and principles used to fill the electrons in the orbital atom of X. Okay, sekarang ni boleh tak cerita kat saya? Kita nak cerita siapa dulu? Ada berapa rules and principles? Okay, so keluar. Yes, tadi dah belajar kan? Aufbau principle. Eja pun kena betul Aufbau principle. Okay, saya kat atas ni saya tak buat lah ayat full word, kita keluarkan. Benda apa nak cerita? Aufbau principle cakap kenapa? Elektron macam mana? Macam nak isi dia? Electrons are filled from the lower energy level. Okay, from lower to higher energy level, right? Yes. Apa evidence yang awak boleh bagi? electrons are filled in 3s before 3p. Yes, electrons are filled. Kita fokus pada yang ujung lah. In 3s before 2p or 3p orbital. Saya guna yang simple je. Ataupun yang tadi saya cakap tu, electrons are filled in increasing order of energy. Awak buat 1s less than 2s less than 2p less than 3s less than 3p. Ni pun boleh, okay? Okay. Okay, right. Lagi, alah, tak muat pula di cerita dia. Ya saya nak padam lah ni. Sekarang yang kedua kita nak cerita pasal siapa? Pauli's exclusion. Pauli's. So kita ada Pauli's exclusion principle. So macam mana eja Pauli's? P-A-U-L-I Apostrophe. Kan? Yes. Exclusion principle. So Pauli's exclusion principle dia nak cakap pasal apa? No to electron that have the same four quantum number. Yes, can have the same 4 quantum numbers. What do you mean by this statement? What is your evidence? What is your evidence? Bila kita sebut elektron ni better guna orbital diagram kan? Yes. Yeah. Cuba buat fokus kat sini.
Awak fokus dekat luar ni. Kita nak cerita yang mana? Semua, mana-mana pun boleh sebenarnya. Bagilah. Kita lukis ni dulu kan. Spin up and spin down shows that Electrons differ in their spin. electron differs in their spin. They can have either positive half or Negative half. negative half. Macam tu. Senang lah tu kan? Boleh lah tu jawab. Tak apalah sekarang boleh jawab, nanti pun boleh jawab lah tu. Saya nak awak tahu macam mana nak jawab je sebenarnya. And be confident with your answer. Okay, last one. Apa? Miss. Betul. Hans rule lah. Paulis? Hans rule, sorry. So kita ada Hans rule lah. Right. Yes. So we have these Hans rule. Hans rule dia ada apostrophe juga. Hans rule cakap apa? Singly occupied. For degenerate orbitals, electrons are filled singly. Okay. For degenerate orbitals, jangan lupa kataan ni For degenerate orbitals, electrons are filled singly first before pairing up. So kita nak tengok kat mana, tapi sekarang diorang ni dah full kan? Boleh tak kita guna tu? Boleh tak kita ambil yang full tu? Kalau dah dia minta ikut species? Boleh tak? No. Boleh lah. Kalau tak macam nak cerita? Tadi sebab kes dia tak ada, kes dia memang tak cukup tu. Tapi kalau yang ni kan kita ada 3S to 3P6 ni je kan. Lambat sikit dia gerak Dia tak sampai kat awak. Kan kita ada 3S dengan 3P kan. Kita ambil je lah. Tunjuklah yang dia naik, dia turun tu. Boleh? Boleh. Okay. So, cerita lah. Buatlah kalau nak buat kali lain sikit ke. Atas. Bawah. Boleh nampak lain sikit. Begitu. Jangan lupa bawah ni buatlah 3P ke. Jadi ada dan ada evidence. Macam tu je awak. Okay. Boleh ke tu? Miss. Masih di situ ke? Yes. Kalau yang Paulus exclusion tu, kan yang second point, ups and down, yang tu kita kena lukis dia ke ataupun kena tulis ups and downs tu? Yes, lukis pun boleh. Dia lukisan tu yes. Definition. Lukis awak. Macam mana kita buat macam tu kita I promise lah. Panjang sikit dia punya. Okay. Okay, siapa yang tanya itu? Okay, next question lah kata lagi. J is an element in periodic table with part number of 15. Okay, 15 maksudnya dalam kita punya SPDF notation pun kena ada 15, right? So apa J awak? Cuba baca kat saya. Saya nak panggil lah. Lama tak panggil orang ni. Miss. Line so saya line. Yes. Saya nak try. Siapa tu?
Zahia. Okay. Boleh Zahia bagi tahu saya, what is your electronic configurations for element J? One S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P, 3P3. Okay, 350. Setuju tak dengan Zahia punya configurations? Setuju. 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 Okay. Next one. Isa ada tak kat situ? Isa Zarizi? Isa Zarizi? Saya nampak awak ada. Isa? Jangan ada. Okay. Could you please tell me a set of quantum numbers for the 6 electron in J? How do you determine this 6 electron, sir? Awak tengok macam mana? Isa, elektron ke-6 dekat orbital mana, dekat subshell mana, beritahu saya. P6. 2p6. Okay. Bila dia sebut 6 elektron, maksudnya awak semua kan? Bila kita masukkan elektron one by one. So what is meant by these 6 electrons means awak akan tengok elektron ke-6 dekat mana dia masuk. To determine this, kita simply tengok dekat acceleration. Awak tengok 1s2 baru masuk berapa elektron? One S2 ni sama-sama dekat umur bukan Isa. 1s2 dah berapa elektron masuk? 2. Miss, tak jelas lah. Belum sampai 6 kan? Yes? Oh, itulah lain saya ikut. Sekejap Saya pun senyap sekarang sebenarnya. Lain saya ikut tak apa-apa, sabar. Dah dengar belum sekarang? Dah. Dah. Dengar. Dah. Tak apa. Saya sekarang luar pasal sebab tu dia macam lain jenis sikit. Okay. 2S ni dah berapa banyak elektron masuk? Belum? Belum. Dua. Belum. Lagi sampai 6 masuk kat 2P pula. Elektron lalu. Dah masuk kan? Maksudnya dekat 2P6 lah kan? Betul. Betul. Betul, Miss. Jadi dalam 2P6 ada 6 elektron tapi kita nak tulis elektron 6. Tak. Satu je. Nak tulis 6 Satu satu je. Kalau buat 6 elektron. Satu saja. Boleh tak beritahu saya siapa nak? Okay. Saya nak Nazrin.
Ni kalau saya dah tengok saya dah kenal dia. Nazrin, electron in J. Orang lain dengar tak saya punya suara ni sebenarnya? Dengar, Miss. Dengar, Dengar. Miss. Dengar. Oh, Nazrin Dengar. tak jawab. Nazrin kenapa tak jawab? Ya. Apa? Tak dengar. Macam mana nak proceed ni kalau tak jawab? Tak boleh proceed lah kelas. Nazrin, are you there? Miss, saya nak cuba boleh? Tak nak. Saya nak Nazrin. Nazrin, are you there? Hai, tak jawab apa ni? Tengok sikit kat chat. Kalau nak reply kat chat ke? Tak berapa elok Miss Line. Okay, Nazrin, tulis kat sini jawapan awak dekat chat. Saya nak tengok. Give me a set of quantum numbers for the 6 electron in J. Tulis kat saya. What is your set of quantum number? Chat, okay kot? Saya tunggu sekejap. Yang lain pun buatlah dulu. Sila dah buat kan? Nazrin, jawablah dekat chat tu. Two, one, negative one, positive half. Tu kawan awak punya jawapan. So jawapan dia N, L, M, S 2, 1, negative 1, positive half. Awak yang lain terima tak? Betul tak ini one of the set of quantum number yang possible untuk 6 electron in J? Terima. Betul. Terima sebab kita tahu dekat 2P. 2P is this is 2, this is P. Negative 1. Boleh tak kalau saya tukar jadi 0? Boleh. Boleh. Boleh, it's okay. Kita tahu dekat dalam P orbital ada 3 rumah. 1, 2, 3. Okay, kalau ikutkan P6 adalah yang kedua masuklah. 1, 2 kat sini. Tapi macam kita cakap lah, dia tak semestinya hujung ni lah positive 1, 0, negative 1, dia random. So mana-mana pun diterima lah. Okay, good one. Next, kita proceed to the next question. Okay. Sekejap, dia tak keluar lagi paparan awak. Okay, dah keluar dah. So we have element B is a transitions metal with atomic number of 21. So basically transitions metal ni kalau dekat dalam awak punya periodic table, dia dekat d orbital. D orbital is from group 3 until group 12. Nanti kita belajar lebih lagi chapter 3. So write the orbital diagram. Orbital diagram tu kena lukis lah. So untuk lukis elemen B, first saya ajar keluarkan apa dulu? Apa electronic configuration dia awak? Kalau 21? Siapa-siapa nak cuba mainlah? Apa? What is the electronic configuration of me? Yes? Boleh, boleh. Okay. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, Okay. 4s2,
dengan 3D sekejap. Okay dah, 21. Ready? 3D1. Okay, 3D1. So this is your electric configurations of B. Dia minta orbital diagram, jadi kena lukislah. Buat lukisan. So kita akan ada banyak lah kan, kena ada sampai 3D. Lukis je lah. 1, 2. Allah. 1, 2 macam tu. So kita ada 1 kat sini. Kita ada 3 kat sini. Ada 1, 2, 3. OS 3D pula ada 5. 1, 2. Macam tu lah. Tak apalah, besar sikit. So jangan lupa awak punya ni 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D. Okay, so kita masukkan je lah awak kan. Masukkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay. Boleh ke? Dah menjawab belum? Next one. Give a set of quantum number for the 8th electron. Okay, 8 electron dekat orbital, dekat subshell mana? 8 electron. P. Awak pun kata for 8 electron, bagilah any quantum number. Boleh tak kita ambil yang Nazrin bagi tadi? Boleh. Okay, macam mana cara Boleh. orbital, the quantum number kena start dengan? Energy. N. NLMS. Okay, NLMS. So kita ada N kita 2 sebab 2. 1 kita punya L 1 sebab P. Lepas tu kita ada, ambil lah mana pun negative 1. Positive half. Nak negative half pun boleh, tak ada masalah. Okay, boleh Then, question number 3. Draw the shapes of orbital. Shapes of orbital that accommodate the valence electron. Valence electrons means, okay, untuk valence electron, kita akan nanti guna term valence shell, valence electron. Valence shell and valence electron, diorang ni ada sedikit perbezaan. Sebab apa perbezaan? Kita akan tengok, nanti awak belajar, kita ada S, P dan D dot. Untuk S, dia ada a total of 2 electron, P 6 electron, D 10 electron. Okay. Untuk S, dia punya group adalah group 1 until group 2. Sebab tu dia 2 electron. Kalau 6, dia dari group 13 sampai 18. Kalau total up, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 6. Untuk D orbital, kita akan ada group 3 until group 12. Kalau all together ada 10 elektron. Jadi, valence shell adalah yang paling luar. Tapi valence electron kena ikut dia punya orbital. Faham macam tu? Nanti kita belajar lebih dekat chapter 3 lah. Okay, so sekarang ni untuk valence electron for element B, kita akan fokus pada these two. Valence electron, okay? Valence electron yang determine dia ni duduk dekat group mana. Faham tak? Awak mungkin tak nampak lagi lah sekarang, tapi nanti chapter 3 banyaklah kita guna benda ni. Valence shell tak sama dengan valence electron, boleh? Boleh. Clearkan dulu. So bila dia minta valence electron, dia tak kata valence shell, dia tak kata highest principal quantum, tak. Dia cakap valence electron. By right, you need to know valence electron belongs to which orbital.
Which orbital determine the groups. So sekarang ni since kita ada 4s2 3d1, this is d orbital. D orbital kita kena tahu valence shell dia adalah from 3 to 12. So sekarang ni kita ada berapa valence shell dekat dalam 4s2 3d1, total up elektron dia? Ada berapa ni? Tiga. 2 tambah 1? 3. 3. Dia 3 maksudnya dia berapa? Group 3 lah kan? Dia boleh group total. Okay, so sekarang ada shape orbital apa dalam valence elektron awak? Ada shape orbital apa? D. S. Itulah yang kita buat tak tu. D. P. Lagi? Ya. S dengan D kan? Jadi dalam lukisan awak kena ada P tak? Kena. Dalam lukisan awak kena ada P tak? Ada S dengan D je kan? Tak. Kan? Ya. Ya. Donut dengan circle. So sekarang ada berapa elektron? Ada 3 je kan? Jadi first kita nak lukis 4s. So lukislah spherical bawah nama bawah tu 4s. Next one, kita ada d orbital. Dalam d orbital ada 1 elektron je. Jadi perlu tak nak lukis 5 d orbital? Tak. Tak perlu. Okey, jadi Tak. sekarang ni kita kena lukis 1 je untuk d orbital. Awak nak pilih yang mana? Biar saya pilih. Saya nak DYZ. Macam mana saya nak lukis DYZ? Macam mana nak lukis DYZ? Place in between Y and Z. Okay, Y and Z. Can I know in which quadrant? Kita ada, bukan quadrant, maksudnya which phase? 1, 2, 3. Yang mana satu? 1, 2, 3. 2. Ha? 2? Y dengan Z wak? 3. Y dengan Z? Ni. 3. Y dengan Z. In between dia lah kan? Yup. So dekat sini, YZ. Dah cukup ke kita punya clover leaf? Belum. Dan ada gambar dekat mana? X. Dekat atas. So lukislah. Gambar awak punya clover leaf tu dah sama besar lah. Lebih kurang lah. Saya buat pendek sikit dah pula. Panjang sikit. So cara nak lukis dia, first kali lukis dulu dia punya axis. Lepas lukis axis, baru lukis awak punya orbital kat atas tu. Okay, so faham tak kenapa valence elektron kita hanya ada 4s dengan 4s dengan 4d tak, sorry. 4s dengan 3d. Miss, saya tak faham kenapa tak ambil 4S je ataupun 3D je. Kenapa kena ambil both? Macam saya cakap tadilah ni, benda ni yang saya tengah cakap atas tadi tu. Yang dia awak akan cakap tadi. Ni soalan ada soalan ambil ni macam mana nak cakap Semua tak jumpa lagi kat chapter 3. Kalau soalan dulu exam, dicampur. Dicampur applications lah. Faham tak? Semua chapter soalan tu spesifik untuk chapter tu. Kenapa tu sekarang ni dia masuk di orbital, group yang terlibat adalah group 3 until group 12. Untuk tahu group 3 sampai group 12, kita bukan tengok pada valence shell saja. Satu yang cakap tadi, valence electron is not equal to valence shell. Got it?
Faham. Okay. Macam mana nak tahu? Valence shell ni dia bawa maksud yang sama dengan outer shell. Dia bawa maksud dengan highest principal quantum. Itu maksud valence shell. Tetapi valence electron, kita tahu valence electron ni dia akan bagi info tentang group dekat dalam periodic table. Okay, kita tahu dia akan bagi tahu group kita dari group 1 sampai group 18. Group 1 sampai 18 kita akan ada 3 orbital. Kita ada S, kita ada P, kita ada D. Macam mana kita nak tahu group siapa belongs to siapa? Sebab S orbital boleh accommodate 2 electron, that's why we have 1 and 2. Ada 2 group. Group 1, group 2. Kalau group 1 ada 1 valence electron, group 2 ada 2 valence electron macam tu. Okay? Okay, Miss. Alright, bila P orbital, dia boleh accommodate 6 electron. So the 6 electrons comes from group 13. If group 13, group 14, 13, 14, 15, 16, 17, 18. How do we know this? Untuk P orbital, ni saya macam ajar dah pula. P orbital dia punya configuration ns2, np6. Tak kisahlah 3 ke apa, asalkan dia ada 2 tambah 6 ni, 2 tambah 6 pula, sorry. Dia macam ni lah, dia 6 ni, dia belongs to P orbital lah sebab penghujung dia P. Tapi sekarang ni, kes kita, hujung kita adalah D. Bila dia D, automatic dia belongs to D orbital. D orbital sekarang, dia ada 10 elektron. Macam nak tahu dia dapat 3 ke 12? Dia mesti ada configuration of ns2, n-1d. Yang ni sepatutnya awak belajar chapter 3, tapi sebab kita dah buat soalan ni, untuk awak nampak saya akan tunjuk lah. Bila ns2, n-1d, applicable tak dengan kita punya problem sekarang? Kalau n awak 4, mana dah? N awak 4, n-1 awak berapa? 3. 3. Sama tak ni for S2 3D1? For S dulu baru 3D? Sama. Dia dah masuk D orbital. Sebab tu kata, inilah conclusion kita. Valence electron is not equal to valence shell. So kena hati-hatilah juga yang ni. Kalau dia cakap highest principal quantum number, yes, dia adalah valence shell. Macam tu. Boleh? Syazah yang tanya. Boleh, Miss. Thank you. Okay, right. So sebab itulah kita bila dia minta shapes of orbital that accommodate the valence electron, we look for this valence electron from the orbital. Kita ada 3 je elektron dan diorang datang pada 4s dan 3d. Sebab tu kita lukis 2 ni je. Okay. Okay, Miss. Kalau saya tukar. Miss, kalau nak cari Apa Faris? Kalau nak cari valence shell, kena cari highest principal number. Yes, betul. Tengok nombor dia je. 4 je. Okay. Kalau saya cakap for S2 3D2, berapa banyak D orbital nak kena lukis? Kalau for S2 3D2, berapa banyak orbital nak kena lukis? 2 D orbital, betul. 3. Sebab dia akan masuk. Dia akan masuk kat rumah satu lagi ni kan? Kalau dia nak masuk lah. So dia dah buat orbital baru. Okay lah tu. Alright lah. Boleh tak? Dengan soalan exam ni. Inilah soalan. Nanti. Okay? Okay, Miss. Saya tengok orang lain sikit. Alright. Okay, next one. Kita try question lagi. Sementara ada masa. Okay. The electronic configurations of element D is 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Dia dah bagi configurations tau. Jadi apa yang dia minta? Give a set of quantum number for the 9th electron. Okay, this is very popular. Dia minta untuk specific electron. So look for your 9th electron. 9th electron duduk dekat subshell mana?
2p6. 2p6. Sama je kan? So sama je lah yang tadi tu. So bagi tahu as for number 1, for the 9th electron bagi tahu dulu. Jangan tiba-tiba pergi buat NLMS. Nanti orang tak tahu benda apa ni. For the 9th electron, so kita akan tulis N L M S equal to, bagilah 2. Apa? Kosong ke? Lepas 2 kosong ke? Kalau p orbital. 1. Good. 1, kita letak pula ni kosong, kita buat pula negative half. Boleh je. Okay. Tapi better awak, saya rasa kita ikut susunan dia lah. Kalau 9, 1, 2, 3, 4, 5. Bawah lah, betul lah negative half. Kita ikut susunan dia. Okay, next one, 2. Draw the orbital diagram for the valence electron. Jumpa lagi valence electron. Who is your valence electron now? Kalau nak tahu siapa valence electron dia group mana ke apa, awak simply tengok dia last huruf apa. Ni last huruf apa? P. Maksudnya valence electron belongs to p orbital macam tu. Tapi bukanlah p sahaja. P orbital means gabungan ni lah. Bila gabung dua ni, 2 tambah 5, maksudnya ada 5 elektron boleh masuk. Bila 5 elektron boleh masuk, sebab tu dia masuk dekat dalam group apa? Group 15, macam tu. Okay, so bila kita lukis, nak kena lukis S dengan P kan? Orbital diagram, betul lah. S dengan P, so kita pun lukis untuk valence je lah. Kita buat 1, 2 macam tu. So jangan lupa kita lukis 3S dengan 3P. Berapa banyak elektron masuk? 1, 2, 1, 2, 3. Dah menjawab bila soalan nombor 2? Dah jawab belum soalan nombor 2? Dah. Dah, okay. Next one, question 3. Draw and label the 3D shape of orbitals occupied by the valence electron. Again, benda yang sama macam tadi kan? Tapi sekarang kita ada d orbital ke? Tidak. Okay, so saya paste je nasib baik dah buat dia ni. Berapa banyak shape of orbital kena lukis kalau tengok ada kat 3S dengan 3P ni untuk accommodate all the electrons? Berapa banyak? Oh, good one. 4. Yes, good. 3, 4. Alright. So now, kita kena start, kecil sikit. Kita akan start ni. Nak start dengan apa dulu? Apa nama orbital yang kita ada? Sini adalah 3S kan? Very good. Ini 3PX, 3PY, 3PZ. Okay, so now as orbital awak, we're gonna have on this spherical shape, buatlah besar sikit sebab 3. Lepas tu kalau PX, kalau P orbital dengan D orbital sama cara lukis dia? Sama tak cara lukis dia? Beza. So kita ada PX means dia duduk atas ke in between X? Atas X. So lukislah dumbbell awak. Kalau 3PY dekat atas? Y. Y. Kalau 3PZ kat mana? Atas Z. Pandai. Dah. Habis lah. Kalau macam ni, markah kat mana? Biasa tunjuk sikit lah. Suggested answer ni lah. Okay. A set of quantum number, you give the sentence 1 mark. Draw the orbital diagram for the valence electron, 1 mark. Draw and label the 3 shapes of orbitals occupied by the valence electron. So it can vary. Kalau macam ni, sometimes dia bagi 1, sometimes dia bagi 1, boleh jadi macam tu. Kalau dia baik hati, dia bagi setiap 1. Sebab together with label lah. So maximum for this question 1, 2, 3, 4, 5, 6 marks. Asalkan labeling betul, lukisan betul, axis semua ada part C, okay lah dapat markah.
Okay, next kita ada ni. Element Y in period 3, group 5. Sometimes dia boleh bagi info macam ni tau. Period 3. Your period ni, dia belongs to your principal quantum number. And awak berapa kat sini dia bagi? 3. 3, okay. Group 5, tadi saya cerita sikit. Group 5 ni, dia adalah d orbital. Okay, kalau d orbital maksudnya kita akan ada, sebab dia 3, dia akan jadi 4s dengan 3d. Macam mana nak cukupkan elektron bagi cukup 5? Dekat 4s kena ada berapa? Kita nak bagi cukup 5 tau. 4s tu. 2 elektron. Okay. 3d ada berapa? 3D. 3. Dapatlah. Okay, kita tahu elemen Y kita, dia punya electronic configurations ada sampai 4s2, 3d3. Okay, soalan dia. Write the valence electronic configurations. Electronic configurations only compared to valence electronic configurations adalah dua benda yang berbeza. Kalau dia minta electronic configurations all the way from the inner shell, maksudnya 1s2, 2s2, 2p6 up sampai 3d3. Tapi kalau dia minta valence electronic configuration sahaja, buat untuk valence sahaja. Faham? Kalau valence tu daripada group mana lah, dia belongs to which orbital. Boleh ke yang tu? Faham? Boleh. Yang saya cakap panjang. Okay. Right. So sekarang ni awak kena tulis dulu lah apa dia punya valence electronic configuration. So valence electronic configurations adalah 4s2 3d3. Okay. Dan dia minta lagi valence orbital diagram. Tadi valence electronic configurations, nak valence orbital diagram pula. So valence orbital diagram will consist of only 4s dan juga d. Ada berapa rumah? Satu, 5. 5. 3. Okay, good. So kita ada 4s, kita ada 3d. Masuk ke elektron, ikut yang atas. So 4s2, 3d3. Okay. Explain. Explain yang sudah banyak lah. Explain how the Pauli's exclusion, Aufbau principle and Hans rule are applied in drawing the valence orbital diagram of element Y. So your experiments must rely only on this valence shell configuration, maksudnya the orbital diagram. So how do you start? What about Pauli's exclusions? Pauli pula, Aufbau. Aufbau cakap apa? 4s. Lower energy. Terus 4s. Electrons are filled From lower energy level. in lower energy level to Higher energy level. What is your evidence? Masuk kat mana dulu kalau ikut contoh, kalau kita punya orbital diagram tu? 4s before 3d. Yes, 4s before 3p orbital. Sambunglah orbital bawah ni. Okay, itu je untuk our principle. Next one kita ada. Siapa orang kedua? Pauli's exclusion principle. Good, okay. Pauli's exclusion principle tells you, what if it tells you? There There are no two electrons that have the same for quantum number. Okay. No two electrons can have the same quantum numbers, can have
the same for quantum numbers. What is your evidence? Kita nak cakap pasal siapa sekarang ni? 4S. Okay, for S kan? Okay, ups and downs shows That electrons differ Opposite in spin. their spin. electrons differs in their electrons in, saya tambah, in 4s orbital differs in their spin either positive half or negative half. Okay, dan kita ada last one, siapa nama dia? Hans Hans rule. rule. Hans rule cakap apa? For degenerate Coordinate orbitals. Electrons are filled singly first before pairing up. electrons are filled singly before pairing up. Okay, so awak dah tahu kena singly before pairing up. What is your evidence? Kita nak tunjuk apa? PD. PD punya. So ambil je lah yang tadi ni. Settle. Bila dia minta explain, setiap explanation ni 2 markah tau. Mana dah? Okay. Kalau yang tadi ni, valence electronic configuration dia minta 1. Orbital diagram 1. For this, dapat 2. 2. So berapa markah? Dah 8 kan? 2, 4, 6, 8. Banyak tak markah? Banyak. So awak jangan takut bila soalan minta explain ke apa. Take it easy. As long as you know what do you apa benda yang awak explain, tak ada masalah. Okay, kita soalan. Habis dah. Alhamdulillah. Habis pun soalan kita try buat. Basically soalan-soalan ni ada yang saya ambil soalan past years, ada yang saya ambil soalan latihan mana-mana. So awak nampak style-style soalan dia nanti untuk awak punya quiz ke, homework ke. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Okay tak? Hari ni punya kelas. Faham tak chapter 2 secara keseluruhan? Faham. Okay. Okay. Alright. So kejap lagi saya akan release awak punya apa kita panggil tu? Saya nak release homework lah minggu ni. Minggu lepas tak bagi homework pun sebab buat quiz. Minggu ni saya bagi homework tapi saya nak awak hantar by malam ni. Kiranya ini formative assessment awak juga, boleh ke? Tak lagi saya release. Saya dah ada dah. Ya. Saya release sekarang pun tak apa sebenarnya. Okay, boleh tak saya nak tanya awak ni? Buat kiranya hantar malam ni. Saya bagilah sampai 11:59 AM. AM pula, PM lah kan, sorry. Okay, so nanti saya bagi yang ni. Awak buat, awak hantar kat saya, try jawab macam mana saya ajar dalam kelas. Okay, hantar nanti, nanti saya tandalah. Nanti saya plan sebab minggu ni kalau lab kita hanyalah pre-lab, post-lab hari tu dengan pre-lab. By post-lab tak banyak sangat benda nak cakap. So, might as well kita discuss juga soalan ni sikit. Okay, boleh So saya assign je terus untuk part kelas. Ya, apa ada siapa nak tanya? Yang post lab hari tu bila boleh hantar? Oh, saya tak buka lagi. Sekejap lagi saya buka dia punya apa kita panggil tu? Dia punya link. Dia punya post. Nanti saya buat. Untuk awak submit dari part. Okay, that is all. Thank you everyone. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.